Fraser Hill ni memang terkenal kan, jalan ni memang teruk. Lebih teruk daripada Thousand Corner eh. Thousand Corner pun tak ada benda. Jadi Fraser Hill punya jalan lagi teruk. Selamat petang YouTube. Waktu sekarang 2:30. Saya di Fraser Hill. Jadi hari ni kita nak test absorber. Kita review sikit absorber musikal ni ya. Jadi mana lagi tempat yang betul-betul abang, baik kita nak test absorber. Kita jalan Fraser Hill punya jalan liku-liku. Okay. Absorber yang saya gunakan ni Cozy absorber. Jadi kita akan test lah. Jadi, kita bawa gerangkan minum tu lagi dekat lagi. Dan kita check absorber ni bagus ke tidak absorber. Dan kita tengoklah sama ada okey ke tidak. Jadi absorber ni saya pasang lebih kurang 2-3 hari lepas absorber Cozy yang kita ni. Okey, mari kita review sikit absorber ni pasal kita dah jalan. Absorber ni kalau kita ikutkan spring dia tu progressive spring kerana dia ada jarang-jarang dan rapat-rapat. Dan kalau kita ikutkan daripada OEM spring absorber Avatar Ranger, yang ini lebih keras tetapi oleh kerana progresif dia ada kata orang jarak yang berlainan dia punya respon. Jadi bila kita bawa motosikal kerana keras sikit dia lebih mantap lah dia punya road holding tu dekat jalan raya. Jadi bila corner-corner di Fraser Hill punya corner ni memang cantik ya. Cozy suspension ni. Daripada selain daripada itu, handling motosikal saya rasa lebih elok lah oleh kerana absorber ni keras. Saya tak adjust apa-apa absorber ni, saya biarkan je. Jadi bila kita dah nak tune up absorber ni, kita boleh adjust dia preload. Once kita adjust dia preload, kita boleh keraskan lagi ataupun lembutkan lagi lah absorber ni. Tapi buat masa ni okey lah, tak ada masalah. Dan motosikal ni juga saya letakkan tangki minyak ekstra balik pasal tangki minyak yang belakangan ni kan dulu plastik, jadi saya tukarkan kepada metal, jadi lebih elok lah. Nanti saya nak mana tahu kita nak try jalan jauh lagi kan. Okey lah YouTube, itu saja ya saya punya review ringkas Cozy absorber di Fraser Hill, jalan betul-betul nala punya corner. Okey, thank you very much, bye.